Santo Espírito. O alegrei. Nilai muni dijaga. Oh, bagus. Teruskan integriti amalan bersama. Pergi perkhidmatan tetap di utama. Kepada ahli, kepada majikan. Janji kami anda diutamakan. Berkorban pasti, ikhlas menabur mati. Bersatu hati demi mungkin WSP. Yakin kami melangkah menuju wawasan yang cemerlang demi simpanan hari tua anda dan pembangunan negara demi GWSP yang ku cinta. Yeay! Oke, bagus. Terima kasih.